Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangan lupa subscribe my channel. Hari ni Mira nak share tentang batuk. Okey, batuk ni adalah salah satu signal untuk ada benda asing dalam saluran hidung, mulut dan tekak. So ingat dalam saluran hidung, mulut dan tekak. So kat sini bila ada batuk, dia mengeluarkan benda asing dalam badan. So kat sini pastikan benda kat bahagian hidung, iaitu ada setengah budak dia mengalami bengkak kat dalam disebabkan sinus. Benda tu memang sinus. Dia akan bila dia kembang, bila kering, panas, sejuk, dia akan kembang dan buatkan mukus tu, lendir-lendir tu, dia akan tersumbatkan. Dia akan menyebabkan dia akan mudah batuk dan tak dapat bernyawa dengan baik. Dia akan batuk automatik. Itu satu. Nombor dua, disebabkan sesama ringan. Memang tak ada bengkak apa-apa, memang dia sesama ringan. Sebab apa? Dia ketat hidung. Bila ketat hidung, kenalah nombor satu tu kena pakai air purifier. Lupa nak cakap air purifier ataupun nasal spray. So nombor dua, untuk masalah sesama yang ketat hidung, boleh pakai wap air ataupun nasal spray. Dan tiga, untuk siapa yang mengalami masalah kahak yang berlebihan, bila tengok dia batuk yang berlendir berkahak tu, tambah-tambah baby kalau hingus yang hijau tu, so kat situ kahak, kena makan, pastikan makan ubat. Lepas tu kalau baby kecil-kecil, boleh dia makan coklat Hex untuk bagi dia kulur-kulur, akan bagi matikan kuman kat tekak. Dan boleh cuba buang, batuk je buang. Kalau macam budak memang susah, so kita tepuk dia kat sini dan bagi dia sambil wap. Wap tu titikkan bam gali ataupun minyak yang berangin, macam minyak nerogan hijau tu, berangin macam tu. So bagi dia wap, dia akan macam terbuka liang hidung tu, dia akan luntus dia lendir. So benda tu boleh membantu dia mengurangkan batuk. Dan empat, memang masalah batuk iaitu kering kat tekak. Bila kering kat tekak, Mira syorkan pakai garlic balm. Garlic balm ni dia boleh matikan kuman. Dia akan mati dalam bahagian lapisan kulit. So kita sapu je. Her alarm goes off and she gets up to watch the morning news. Doesn't work no more but tells a lot of stories about you. Drinks more lately, ain't got pills in many different colors too. Morning light is showing, she moves the chair to look out at her view. But her shop was built right across the street. It stands by the sunrise used to be. In the afternoons on the couch to read, goes through old pictures and memories. Our heroes have been forgotten. Our heroes so brave and bold. Our heroes have been forgotten. Our heroes, so they got old. Our heroes have been forgotten. Our heroes so brave and bold. Our heroes have been forgotten. Our heroes, so they got old. Our heroes, so they got old. Our heroes, so they got old. Yang boleh membuatkan masalah bahagian ni, efek bahagian ni. So ada setengah mak bapak ni ambil mudah anak bila asma. So jangan sampai dia biung ke apa. So masalah kekurangan oksigen, memang dia ada masalah bahagian paru-paru. So jangan tunggu lama-lama, terus pergi hospital. Okey, ini dah cerita kita pasal batuk. Apa-apa pun jangan lupa subscribe my channel. Okey, bye bye. Assalamualaikum.